Okey, boleh boleh. Ni, tengah. Okey. Tak ada dekat sini. Tak ada tengah. Afi duduk sini. Kau tengah sini. Sini ha, sini ha. Sini. Kau ada sini tau. Ha. Ni kata ni ada bukit. Nak turunlah. Jadi John Wick boleh. Stand for. Dia duduk mana? Mana cakap? Nanti tak tahu. Tu tu tu. Siapa sini? Eve. Rakam aku. Eve sebab saya. Eve sini. Lepas tu lagi sini. Dua dah. Ni. Dua dah.